apa khabar semua? Harap semuanya baik-baik saja. So, hari ni Fath akan buat a very simple makeup look. Dia macam untuk everyday punya look lah kan, kalau korang nak pergi jalan-jalan mana-mana ke. And boleh apply untuk pergi kelas juga. Sebab this is a very simple punya makeup yang Fath selalu pakai lah. Yang Fath selalu pakai. Tapi sorry lah sebab Fath bukannya makeup expert, makeup artist ke apa. Fath main buat je apa yang Fath rasa bagus and best untuk Fath. So hope you guys enjoy. Oh, and Fath akan buat my simple punya shawl tutorial sebab ada yang minta Fath buat tutorial shawl macam mana Fath pakai. So stay tuned. Okay, so Fath buka bag sebab nak makeup kan. So first thing first, sebelum korang apply any makeup ke apa, korang kena jangan lupa pakai your toner, your moisturizer, your sunscreen. Sunscreen sangat-sangatlah penting, okay? So jangan lupa pakai all those basic punya skincare. So let's start it. Let's start. Okay, so first kita akan apply foundation. So Fath pakai Maybelline Super Stay punya foundation. Fath akan pakai sikit je, Fath tak pakai banyak. Tapi ini Fath akan pakai kalau macam contoh Fath nak keluar ke mana-mana. Tapi kalau macam untuk pergi kelas, Fath selalu tak pakai foundation pun. Fath akan pakai BB cream. BB cream ni yang Fath saya pakai lah, from Silky Girl. Fath pakai Code Natural. Yang ni selalu kalau nak pergi kelas lah sebab tak nak nampak macam heavy sangat kan muka. Ini pun BB cream ni pun macam dah heavy sebenarnya bagi Fath lah. Lepas tu, itulah. So hari ni kita akan pakai yang ni. Maybelline Fath nak keluar sekejap. Okay. So, yeah. Okay, so kita pump sikit je kat tangan. Sikit je, tak nak banyak. Sikit je. Lepas tu, beauty blender. Make sure kita punya beauty blender ni bersih, kisah bersihkan kan. Kalau tak nanti naiklah benda-benda kat muka ni. Sorry. Fath semalam kan rabun tau, tak nampak ni. So baik kau bulat ke. So, pakailah ni. Tepuk sikit. Ini makeup sekati nama dia. Okay, makeup sesuka hati. Weh, sekejap. Kasih ni lah. So kita tolong bagi dia macam apa? Macam apa? So lebihan-lebihan ni kita habiskan. Abang bazir tu mahal. So dah kan? Sebab Fath tak suka pakai banyak pun sebab nanti cuaca kat Malaysia ni panas tau. So kalau kita jalan outdoor ke apa, mesti macam tak selesa kulit Fath lah. Kulit Fath akan rasa macam berat, something like that. So Fath tak suka pakai heavy sangat. Just sekadar macam untuk tutup segala celah yang ada. So it's all good. Okay, so lepas pakai foundation, Fath akan pakai bedak ni, compact powder. From Maybelline juga. Fath banyak pakai Maybelline punya produk lah kalau untuk makeup. So Fath kalau compact powder, Fath tak suka pakai ni. Fath tak suka pakai brush kan nama dia. Fath suka pakai this one. So sebab Fath suka jam tepek. Ambillah sikit-sikit. Lepas tu kita tepek lah sikit-sikit. Tepek je tau, jangan like sapu macam tu. Sebab kalau tak nanti foundation kita lari. Ini macam wangi. Wangi. Okay, so it's all good now kan? Okay lah, boleh lah kan?
Ni memang simple punya makeup lah. Kalau ada di kelas macam ni lah Fath. Okay, so lepas pakai bedak, Fath akan pakai blusher. Fath pakai Fit ni, Maybelline punya. Bagi Fath kan blusher ni sangat-sangat macam Fath suka lah blusher. Fath macam tak boleh kalau tak pakai blusher. Sebab bagi Fath blusher ni macam dia menaikkan seri wajah kita. Macam tu lah. Suka sikit. Tak nak habis lah blusher Fath ni. Letak dagu sikit. Letak hidung sikit. Adik-adik rasa. Dah kot. Korang tak nampak kot sebab lighting sini. Tapi pipi saya sudah merah dah. Okay, dah. Siap. Dah siap dah. Last lah, last. Apa? Lipstick. Oh, wait. I'm sorry. So, Fath, kalau keluar, Fath akan pakai mascara ni. Hyper Curl yang easy wash punya from Maybelline. Dia best pakai ni sebab kalau nak ambil uduk senang tanggal. Tapi usually kalau Fath pergi kelas, Fath tak pakai mascara sangat. Sebab tak suka. So Fath akan letak aloe vera gel. Fath akan sapu-sapu. Fath pakai ni Garden punya. Baru beli, banyak lagi. Yang keberapa punya tak tahu. Dah banyak kali dah beli sebenarnya. So yeah, pakai Maybelline punya mascara. Okay. Okay, so Fath pakai lip matte Silky Girl kod 11. Dia macam orange sikit lah. Tapi lip matte ni pun Fath tak suka pakai tebal sangat. Sebab dia matte kan, nanti kering. Kan macam orange sikit Fath suka. Okay, dah siap. Lepas tu Fath selalu letak ni, dia macam tak tahulah apa nama dia sebenarnya. Lip, I don't know what is it. Tapi dia macam, dia Maybelline punya. Dia macam, alah sorry lah Fath tak tahu apa nama dia. Tapi dia macam ni lah, dia punya bentuk dia. Bentuk dia macam ni, macam pencil, macam crayon macam tu lah. So ni Fath akan pakai macam kat dalam, bahagian dalam lip Fath. Because I want that ombre orang panggil lah. Sorry lah tak disebut. Tak kat atas sikit. Ambil Fath blend. Fath suka blend pakai tangan je. Tapi dia ada je dia punya macam ni kat belakang. So, tak. Jadi Fath suka pakai tangan. Bagi Fath this look nampak fresh lah. So dah siap. Macam ni je, simple je kan Fath punya makeup. Dia macam makeup, tak makeup macam tu lah. Dia just nak bagi muka kita nampak fresh, nampak fresh, nampak seram. Sama je lah tu kan. Okay, so now Fath nak buat tutorial shawl yang Fath selalu pakai. Dia macam loose-loose kat tepi ni kan. Okay, Fath selalu akan samakan panjang pendek ni. Akan samakan, tak ada panjang tak pendek. Fath akan samakan je. And then kita ambil yang bahagian sini, kita lipat sikit. Lipat sikit.
And then tarik, letak kat sini. And then kita letaklah jarum peniti. Okay. Okay. So, dah. Ni kan? Dah. And then, bahagian ni, korang kemaskan lah. Kemaskan. Ikut korang punya keselesaan macam mana. And then, this one, yang belah sini, korang letak pin dulu kat sini. Letak pin, letak jarum peniti kat sini. Ikutlah macam mana korang nak, macam nak bentuk macam ni kan. Okay. So, Fath suka look yang macam ni. So, Fath letak jarum peniti kat sini. Au. Okay. So, kita dah dapat the flowy punya look kan. So, kita tarik je yang ni. Tarik. Letak kat belakang. Macam ni. So, letaklah jarum peniti. So, basically dia akan labuh kat belakang dan labuh kat depan juga. So, this is the first look yang macam flowy punya look yang Fath selalu buat lah. So, dia pakai spek. Okay, so untuk yang second look punya sama je macam tadi. Yang belah atas tu letak kan. So, yang first tadi kita letak kat dalam ni. Lepas tu kita pin yang kat sini kan, bagi yang yang bentuk tadi tu. Lepas tu yang lebihan ni, kita simpang je ke belakang macam tu. Okay. Lepas tu untuk yang belakang, sebab dia macam tak labuh kan yang belakang. So belakang ni kita boleh adjust labuh mana kita nak. Adjust lah, tarik sampailah labuh mana yang kita nak. Okay. So macam nampak tak? Dia dah labuh dah kat belakang tu. Dia dah labuh kan? So bila labuh tu, kita dah dapat yang kita nak tu. And then kita just pin sini supaya dia tak lari. Macam tu pula. Lepas tu kita pin belah sini juga. Okay. So yang ni supaya dia macam kalau tunggu tak jatuh ke apa kan. So kita boleh letak jarum peniti dekat sini, dekat tempat ni. Tada! Kalau Fath punya extra secure sikit. So Fath akan letak kat atas ni supaya dia tak gerak lah. Okay, siap. Senang. So, alright, dah siap. So, Fath punya, basically Fath punya apa? Cara Fath ni, Fath punya makeup, Fath punya tudung, Fath punya dress, semua macam simple, mudah sangat-sangat. Okay? So, Fath harap sangat korang enjoy this video. And kalau korang rasa nak tengok makeup look yang lain ke, maybe Fath boleh try buat. Korang boleh komen kat bawah apa yang korang nak, okay? Okay, so thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment lah apa-apa yang korang nak komen kat bawah tu, okay? So that's it. Till the next video. Bye. Assalamualaikum.